Assalamu alaikum, welcome to my channel. So hari ni saya, nama saya Siti Nakasinda binti Khadudin. So saya nak buat unboxing. So baru pertama, tak tahu. So kita buka. Barang pertama kita itu mainan kira mainan ni. Ok, so dah siap. Ok, kita tepi macam ni. Ini kacau. Dalam ni ada kacang elman. Oh, jatuh-jatuh kuning. Hah? Elman. Elman. Buat dengan coklat. So, ni barang pertama. Barang kedua. So, ni kat tepi. Oh. Ini. Ini. Thank you.
siap. Lepas. Ini ada kain. So, ini barang ketiga. Barang last. Ibu buat coklat. Siapa ni? Mop ibu juga. So, siap. So, habis dah unboxing kita. So, siap. So, harap boleh jumpa lagi nanti kalau ada buat next video. Adik kata bye. Bye. Mimi nak adik. Adik nak jadi semua. Baby. Adik nak jadi baby. Nanti adik nak jadi baby. Apa tu? Okey. Dah. Jom cakap bye.